Meskipun umum mengetahui kesan jangkitan COVID-19 kepada tubuh manusia, namun bagi Dr. Nor Hisham, ia perlu sentiasa dimaklumkan kepada orang ramai agar mereka lebih berhati-hati. Dalam sesi libat urus bersama media, Dr. Nor Hisham sekali lagi menerangkan apakah kesan jangkitan virus itu kepada tubuh badan manusia. Ada tiga perkara yang berlaku, iaitu yang pertama, mencapai jangkitan paru-paru. Jadi kita tahu daripada COVID, tahu daripada SARS, jangkitan paru, radang paru-paru, komplikasi pernafasan dan sebagainya. Jadi sakit, kadang-kadang tak dapat bernafas, kita kena memberi bantuan pernafasan. Yang itu pertama. Jadi banyak radang dalam paru-paru. Jadi bila ada radang dalam paru-paru, dulu kita gunakan hidroklorokuin untuk kurangkan radang paru-paru ataupun anti-inflammation. Dan juga kita gunakan dexamethasone, iaitu ubat steroid yang untuk kurangkan inflamasi dalam paru-paru ataupun radang dalam paru-paru tersebut. Dan juga iaitu yang satu, ramai ketahui yang penyakit COVID akan menyebabkan radang paru-paru. Yang kedua ialah penyakit COVID ni, virus ni akan ke dalam tubuh, masuk dalam tubuh kita, ke saluran darah kita, iaitu saluran dalam darah kita dan menyebabkan inflamasi. Dan kalau ada inflamasi dalam saluran darah kita, jadi cytokine surge ataupun cytokine storm, itu bahan kimia yang dikeluarkan oleh tubuh, meningkat. Bila meningkat, kepekatan darah pun meningkat. Dan ada luka dalam saluran darah dalam dalaman itu akan menarik lebih banyak platelet dan sebagainya. Dan ini akan menjadikan darah beku. Dan kalau darah beku berlaku dalam jantung, kita dapat sakit jantung, heart attack. Kalau berlaku dalam kepala, kita akan dapat stroke.